Jadi Tuan Speaker, yang saya bangkitkan ini berkenaan atur cara perlantikan dan juga cadangan berkenaan dengan Speaker dan juga Deputy Speaker. Tadi saya sebut, pasal itu saya rujuk kepada 3, 4 dan juga sekarang untuk Deputy Speaker 6-1. So it's all together as one. Jadi soal yang bangkit, di mana kita ada keadaan sebegini? Di mana kekosongan berlaku akibat daripada tindakan letak jawatan timbalan speaker itu, maka soal dia kita kena putuskan sama ada vacancy itu berlaku sekarang. Kalau vacancy berlaku sekarang, soal dia adalah sama ada ataupun tidak usul ini yang telah pun dikemukakan oleh Pagu ini adalah teratur, kerana ianya dimasukkan sebelum ada kekosongan. Itu satu. Kemudian yang kedua, Tuan Speaker, kalau boleh saya juga minta panduan dan juga dipikirkan perkara ini berkenaan dengan sama ada ataupun tidak kita ada hak untuk minta supaya kita diberi peluang untuk juga cadangkan nama kita, memandangkan kekosongan itu hanya berbangkit sekarang. Jadi ini dua perkara yang saya minta supaya boleh saya buat ruling. Masih. Terima kasih. Terima kasih. Saya telah perhatikan aturan 4.1 YB. Sebenarnya tidak ada yang diperkatakan di dalam 4.1 bahawa sesuatu pencalonan itu hanya boleh dilakukan selepas kekosongan. Ianya mengatakan bahawa apabila seseorang itu ingin mencalonkan, maka beliau mesti membuat satu notis kepada setiausaha 14 hari sebelum tarikh mesyuarat. Dia tidak kata sesuatu pencalonan itu hanya boleh dibuat sebelum hanya boleh dibuat selepas kekosongan. Jadi sebelum ini terdapat satu pencalonan untuk timbalan yang dipertua yang baru yang telah dibuat oleh pihak Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Tetapi pihak yang di sebelah sini tidak mencalonkan sesiapa. Malah kita pun tahu bahawa sebelum ini terdapat banyak sekali kenyataan daripada pihak di sebelah sini bahawa mereka akan terus-menerus menyokong timbalan yang dipertua yang telah meletakkan jawatan, iaitu Yang Berhormat Ngah Kor Meng. Jadi itulah calon saya rasa di sebelah pihak sini. Tuan Speaker, jadi pada hari ini Tuan Speaker, boleh saya celah sikit? Bagaimana Tuan Speaker nak jelaskan nombor 3 bila-bila jawatan Tuan yang dipertua itu kosong? Ya. Dah ada 6-1. Ya. So, bila sudah kosong baru boleh lantik, baru boleh calonkan. Yang 4-1 yang memat, tanya prosedural. Prosedural. Ya, saya faham. Peraturan 3 cuma mengatakan bahawa apabila kosong, maka apabila cukup bilang pada kali yang pertama itu, maka timbalan yang pertua ataupun yang dipertua perlu dilantik. Itu saja. Tapi dia tak kata bahawa pencalonan hanya boleh dibuat selepas kekosongan. Tak ada. Tuan Speaker, boleh saya tambah penjelasan? Saya pun Tuan Speaker, tambah penjelasan. Sungai Buloh. Memandangkan jawatan soal timbalan yang dikawal Sungai Buloh telah kosong. Tuan Speaker, Sungai Buloh. Saya telah buat ruling. Saya nak tambah penjelasan. Saya telah buat ruling. Kalau Alih-Alih Yang Berhormat yang ada adalah menangkan jawatan seorang timbalan yang dipertua telah kosong, maka mengikut peraturan mesyuarat 6-1, peraturan-peraturan majlis mesyuarat Dewan Rakyat, urusan Dewan diteruskan dengan memilih timbalan yang dipertua. Setiausaha, silakan. Tuan Speaker, memilih seorang timbalan yang dipertua Dewan Rakyat. Ruling tadi. Saya telah buat ruling. Telah menerima satu cadangan untuk timbalan. Sila beri kita peluang untuk berbahas. Sila berikan kita peluang untuk berbahas. Dalam surat boleh dapat penjelasan 29 kalau Tuan Speaker 2020, itu yang sedang yang duduk atas kerusi adalah yang disokong oleh saya, bagaimana saya nak sebelum dapat nak buat pencalonan, tolong dapat penjelasan. Datuk Sri Pemuda adalah speaker yang saya mohon buat pencalonan bahawa Yang Berhormat Datuk Sri Azalina binti Osman Said, Ahli Parlimen Pengerang, dipilih menjadi timbalan yang dipertua Dewan Rakyat dan mengikut peraturan mesyuarat 6-2 yang dibaca bersama peraturan 4-1-1 peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat. Saya telah memastikan bahawa beliau bersetuju untuk berkhidmat jika dipilih. Tuan Yang Dipertua, saya menyokong.
Alih-alih yang berhormat, Tuan Yang di-Pertua, kalau begini tadi kata memeretabatkan parlimen. Jadi cara ini yang berhormat beruang ruling-ruling sudah dibuat dengan satu prosedur yang sangat apapun persepsi yang berhormat Tuan Speaker baru bagi nasihat YB Beruang supaya Dewan undang-undang apa melanggar undang-undang YB Beruang supaya keputusan sudah dibuat. Saya telah buat ruling. Kalau tidak setuju, tolong berikan notis khusus atentif untuk mempersoalkan ruling nama saya. Nama siapa guam tak apa. Sebab itu saya yang berhormat. Nasihat tadi ini. Oleh kerana hanya ada seorang ahli sahaja yang telah dicadangkan dan disokong untuk memenuhi jawatan timbalan yang dipertua Dewan Rakyat, maka mengikut peruntukan peraturan mesyuarat 6-2, dibaca bersama peruntukan peraturan mesyuarat 4-3, saya dengan ini memasyurkan bahawa yang berhormat Datuk Seri Azalina binti Osman Said, ahli Parlimen Pengerang, dipilih menjadi timbalan yang dipertua Dewan Rakyat.